Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ingat saya lagi tak? Saya ahli DAP seumur hidup dan anak kepada bekas naib pengerusi DAP. Saya menyeru, memohon, meminta semua rakyat Malaysia, terutama orang Melayu, supaya tidak menyokong Pakatan Harapan. Saya ingin memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia yang pernah menonton video saya, dan saya menyesal kerana pernah bersekongkol dengan parti dalam Pakatan Harapan. Hari ini saya nak ulas, nak bagi pandangan peribadi, nak kongsi pengalaman saya berpuluh tahun lama di dalam DAP. Sebab dalam kerajaan baru Malaysia ni, kononnya ada kebebasan bersuara, kan? Betul. Bagi siri, kononnya satu pengkosong ini, saya nak ulas pendek aja mengenai isu yang tengah panas sekarang, peletakan jawatan oleh Dr. Mazli Malik sebagai Menteri Pendidikan. Siapa dalangnya? Siapa punca sebenar? Saya Mazli Malik dengan ini memulangkan semula jawatan saya sebagai Menteri Pendidikan Malaysia kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkuat kuasa 3 Januari 2020. Banyak gila spekulasi itu dan ini. Siapa nak ganti Mazli lah? Mazli berkorban untuk rombakan kabinet lah. Tetapi saya nak fokus kepada siapa ataupun punca sebenar kenapa Mazli Malik letak jawatan Menteri Pendidikan. Saya percaya, saya yakin, tak lain dan tak bukan, tentunya kenalan dalaman daripada DAP. Terkenal luar dalam politik, itu biasalah. Sebab apa saya kata DAP? Sebab pertama, beberapa hari sebelum Mazli letak jawatan, kita nampak dua kenyataan ini. Mungkin kebetulan kot. Tapi ingat, potong DAP dah mula sound. Agak sikit. Sebab kedua, Mazli memang dah lama tak dicutai oleh DAP. Macam-macam isu. Kalau tak silap saya, ada 6 isu. 6 isu. Saya ada peruntukan sekolah menengah Sendirian Cina. Guru agama Semenanjung jadikan Sarawak medan dakwah. Kota pelajar matrikulasi Universiti Awam. Pengajaran tulisan Jawi di sekolah-sekolah jenis kebangsaan. Komik inisiatif Jalur dan Jalan meraih manfaat bersama. Dan akhir sekali, soalan peperiksaan hubungan etnik UNIMAP. Sampaikan bila Mazli dah letak jawatan sekalipun, keluar lagi berita-berita macam ni yang kononnya nampak macam DAP ni bergaduh semua sendiri. Betul ke dia orang bergaduh? Selain Ramah Sami, sebenarnya banyak lagi puak-puak DAP duk serang Mazli ni. Ada yang solo, ada yang berjemaah. Antaranya ialah Ketua Pemuda DAP merangkap Ahli Parlimen Ipoh Timur, Wong Kambo. Adun Bercam, Ong Bun Piau. Setiausaha Publicity Depsi Sarawak, Abdul Aziz Sir. Exco Kerajaan Negeri Selangor, Datuk Teng Chang Kim. AJK DAP Johor, Bu Cheng Hao. Setiausaha DAP Selangor, Roni Liu. Adun Kota Kemuning dan juga Exco Kerajaan Selangor, B. Kanabatirau. Macai muda DAP yang diketuai oleh Aldun Tanah Rata, Chong Yok Kong. Ahli Parlimen Kelang merangkap pengurusi SPAN, Charles Santiago. Dan akhir sekali, Ahli Parlimen Iskandar Puteri, Lim Kitsiang. Kita tahu DAP dah kawal ekonomi negara bila dia jadi Menteri Kewangan. So can we go to the next question? Thank you. Dan kita juga tahu
bagi masyarakat Cina, pendidikan adalah segala-galanya. Jadi, sebagai sebuah parti perkauman, DAP akan gerasak siapa juga demi agenda pendidikan anak-anak bangsa DAP. Lihatlah tuan-tuan, betapa berkuasanya DAP dalam kerajaan hari ini. Agak-agak tuanlah, selepas DAP buang Mazli, siapa pula DAP nak halau, nak tendang lepas ni? Siapa lagi kalau bukan Tun Dr. Mahathir Mohamad? Yang Gobind dulu pernah label dia sebagai penyamun nombor satu negara. Tetapi, Tun M jangan risau. Sebab DAP yang ada pada hari ini adalah Developer Action Party. Bukan DAP yang ada sebelum 2008. DAP hari ini adalah parti yang gila kuasa. Demi kerana nak pertahankan jawatan Menteri Kewangan, Menteri Pengangkutan, Menteri Sumber Manusia, Menteri SKMM dan banyak lagi jawatan dalam kerajaan, DAP akan pura-pura sokong Tun. Sebab DAP tahu Tun sebagai PM ada kuasa untuk tendang DAP keluar dari kerajaan kalau DAP buat hal dan kacau plan tu. Jadi, kepada mereka yang mengundi PH pada PRU yang lalu, nak sangat tukar kerajaan kan? Nak ambil kau.